Yang Berhormat Bakri. Lima minit Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat Yang Dipertua atas peluang yang diberikan untuk membahaskan laporan potensi dan hala tuju bawah air bawah tanah di Malaysia yang telah dibentangkan oleh jawatan kuasa pilihan, raya, uh, pilihan khas alam sekitar sains dan peladangan. Yang berhormat Tuan Yang Dipertua, saya ada satu persoalan. Adakah negara kita sekarang ni berdepan dengan krisis kekurangan air mentah? Atau sebenarnya kita berhadapan dengan satu krisis ataupun masalah tak berurus air permukaan? Kita perlu jawab soalan ini sebelum kita masuk lebih mendalam untuk menerokai kemungkinan atau keboleh laksanaan kita menggunakan air bawah tanah sebagai salah satu sumber air yang digunakan atau dirawat untuk disalurkan kepada rakyat Malaysia. Yang berhormat tuan yang dipertua. Fakta SPAN jaya Perkhidmatan Air Negara telah menunjukkan bahawa non revenue water (NRW) negara kita pada tahun 2023 masih sekitar 37%. Di beberapa negeri seperti Perlis, Kelantan, Sabah dan Kedah. Kadar NRW adalah melebihi 50 hingga 60%. Bermakna separuh daripada air terawat hilang begitu saja sebelum sampai kepada pengguna. Di Johor saya ambil sebagai contoh. NRW adalah sekitar 25 hingga 27. Yang bawa tuan yang dipetul. Saya nak bagi tahu maklumkan kepada dewan yang mulia ini kadar 25 ini dia telah kekal di sana sejak saya menjadi ahli Dewan Negeri di Johor. Iaitu lebih daripada 10 tahun lalu. Perkara ini saya lihat tak ada perkembangan yang memberangsangkan. Tak ada pertambahan baik. Walaupun kita lihat kalau dibandingkan dengan beberapa negeri yang saya sebut sebentar tadi, Tahap 25% nampak macam okey. Nampak macam boleh tahanlah. Tetapi sebenarnya pencapaian ini ataupun tahap ini telah berlanjutan lebih 10 tahun. Sejak saya menjadi menjadi ahli Dewan Negeri dulu. Jadi walaupun gitu, walaupun kita lihat ya di Johor 25-27%. Rakyat di Johor masih lagi sering berhadapan dengan masalah gangguan bekalan air yang berulang. Disebabkan oleh paip agihan yang berusia dan kerap pecah. Inilah masalah infrastruktur infrastruktur yang lama bukan seperti saya rasa kalau kita bincangkan laporan ini adalah masalah tiada subai. air. Maka masa apa tu kita perlu bincang boleh bincang tak ada masalah cuma adakah masalah yang lebih penting yang perlu diberikan perhatian tidak dibincangkan seperti satu lagi contoh yang berhormat, tuan yang dipetul. Kualiti sumber air yang mana selalunya akan menjadi satu masalah yang menjejaskan keboleh operasian loji rawatan air. Saya bagi contoh beberapa insiden okay, di kawasan seperti di Moa. Insiden pencemaran amonia di Sungai Moa pada Disember hingga 2019 hingga Januari 2020 telah menyebabkan loji rawatan air Panco 3 terpaksa menangguhkan operasi sementara lalu mencetus ya telah mencetus gangguan bekalan air di kawasan termasuk Pantai Jawa Bukit Pasir dan Bakri ini telah membuktikan bahawa cabaran di hadapan kita bukan isu sama ada air ada air ataupun tidak ada air tetapi kita mampu atau tidak untuk mengekalkan kualiti dan kesinambungan operasi loji rawatan air. Kalau begitu yang bermak tuan yang dipetua adakah wajarnya kita belanja atau melaburkan beratus-ratus juta ringgit untuk menggali dan mencari sumber air yang baru di bawah tanah sedangkan air di permukaan masih pun banyak tetapi banyak yang bocor dan tercemar maka yang berhormat tuan yang dipetua penerokaan kita perlu lihat penerokaan air bawah tanah dia membawa beberapa risiko geoteknikal seperti yang berikut. Yang pertama, penurunan tanah di kawasan-kawasan lembut. Sebagai contoh, mungkin ada risiko di Selangor dan Kinta Valley. Kedua, instruksi air masin di kawasan pesisir pantai seperti di Johor dan Kelantan. Ketidakstabilan batu kapur yang boleh menyebabkan mendapan tanah dan kerosakan struktur bangunan. Dan yang saya rasa agak kritikal ya, adalah pencemaran bawah tanah. Yang bagi saya sekarang ni sukar untuk kita tangani sekarang. Dengan apa yang kita saksikan atau perhatikan pada hari ini. Maka sekiranya air bawah tanah tercema, bagaimana hala tuju dan jalan keluar yang kita ada. Maka yang berhormat Tuan yang dipertua, saya berpandangan bahawa keutamaan kita pada hari ini perlu kita tumpukan kepada dua langkah yang saya rasa yang begitu penting yang perlu kita laksanakan di hadapan kita juga pilihan itu. Tuan Ahmad satu minit lagi ya. Belum. Boleh. Sebelum kita membincangkan atau mengambilkan langkah seterusnya untuk meneroka secara besar-besaran sumber air bawah tanah. Yang pertama adalah pemuliharaan sumber air permukaan iaitu sungai empangan dan kawasan tadahan air hujan. Seperti supaya dilindungi daripada pencemaran segala cemaran apa tu pencemaran daripada aktiviti industri ataupun pertanian dan segala bentuk pencerobohan tanah. Kerajaan sepatutnya meningkatkan pemantauan huluan ya menguatkuasakan DOE Jabatan Alam Sekitar dan sistem early warning untuk loji supaya kejadian seperti Sungai Mua itu tidak berulang. Kedua adalah pengurangan NRW secara sistematik. Sebab setiap pengurangan 1% NRW maknanya berjuta meter padu ya dapat dijimatkan dan disalurkan kepada mereka yang memerlukannya seperti di negeri Johor, Selangor, telah terbukti bahawa melalui District Metering zone, penggantian pipe lama dan pengurangan tekanan dan penukaran meter secara besar-besaran, NLW boleh ditekankan atau dikurangkan kepada satu tahap di bawah 30%. Tapi kita tidak boleh berpuas pada pencapaian itu. Kita perlu terus meningkatkan ya kebekestanan kita untuk mengurangkan NRW. You're Kalau right. semua negeri dapat mengurangkan ya mencapai tahap yang begitu cemerlang, negara kita sebenarnya tidak ada keperluan untuk mencari sumber air tambahan untuk sekurang-kurangnya saya jangka 10 tahun akan datang. Dan maka yang berhormat tuan yang dipertua, air bawah tanah sekarang ni berada dalam bidang kuasa negeri, kerajaan negeri. Tanpa kerangka undang-undang nasional, maka siapa siapakah yang akan memantau kadar pengepamanan? Siapakah yang akan tanggung ke atas kerosakan tanah? Dan siapakah yang akan bayar kos pemuliharan sekiranya perlu. Maka saya menyuruh supaya kerajaan tidak tergesa-gesa untuk menerokai ataupun memulakan ya, segala projek air bawah tanah ini terutamanya bagi projek yang berskala besar sebelum satu akta atau perundangan diwujudkan supaya segala penerokaan air bawah tanah ataupun penggunaan air tanah air bawah tanah perlu didengkapkan dengan mekanisme pemantauan yang saintifik dan penilaian risiko geoteknikal yang profesional. Kesimpulannya yang berhormat tuan yang dipertua, air, air bawah tanah adalah ada potensinya tetapi kita tidak perlu membuat secara tergesa-gesa apa yang perlu dihadap diselesaikan di depan mata adalah perkara-perkara yang saya sebut tadi kita selesaikan yang itu dahulu sebelum dijalankan ya sebelum dijalankan apa-apa projek terutamanya dalam skala besar saya sangat bimbang jadi baik, kita boleh bincang, tapi jangan tergesa-gesa untuk mulakan baik, baik. perkara ini. Sekian, terima kasih. Baik, dari semua saya akan bagi peluang untuk berbahas tentang isu ini. Yang Muhammad berbahasa... Sik